seorang lagi bekas pemain kebangsaan, Mark Yudin ketika ini. Oh, dipintas masuk, lepas peluang untuk Seri Pahang, Manuel Hidalgo. Seri Pahang semakin mengasah hantaran ke bahagian atas dan itu dia gol. Manuel Hidalgo melakukan satu hantaran cantik kepada David Rowley. Disambut gembira oleh Dato' Dollar Saleh, Dato' Ahmad Yusof dan juga Fandi Ahmad serta kem kejurulatihan Seri Pahang. Bergemuruh Stadium Darul Makmur menyaksikan David Rowley